Bismillahirrahmanirrahim. Okey, pada hari ini kita, siapa yang nak join, siapa yang dah join kelas, untuk nak join kelas WR pada 20 dan 21 Januari. Okey, ini adalah webinar pertama kita, webinar asas untuk pemahaman kita tahu tentang apa tu CPO, sikit-sikit pasal technical analysis, some basic knowledge yang you should know. Memang kena tahu, kalau tak tahu memang tak terjadi apa kan dia. Itu belum masuk lagi yang Cikgu Afi akan ajar yang bahagian part technical yang lebih advanced dan canggih lah. So sekarang ni kita nakkan pemahaman basics ni kuat supaya you guys nanti tak blur dalam kelas. Okay. Lepas daripada hari ni punya webinar, akan ada satu lagi webinar. Sepatutnya kita sambung untuk esok, tapi sebabkan dia trader, ada problem weekend tak boleh nak login sebab dia orang disable kan, because market close. So kita nak open dia trader tu nak tunjuk real, so kena tunggu Isnin malam lah. Okay, so the next webinar will be Isnin malam. Lepas tu you ada 2 ke 3 lagi webinar dengan Cikgu Afi sebelum kelas, lepas kelas ada lagi mungkin 1 atau 2 macam tu lah. So tujuan kita adakan webinar ni supaya pemahaman asas basic knowledge you all faham lah nanti kan, supaya pergi kelas adalah nak tanya benda-benda basic lagi. Okay, webinar ni kita rekod dan nak dengar balik nanti saya bagi link lah. Link dia saya dapat rekod, saya dah convert apa semua, saya upload dekat satu tempat. Tengok dekat YouTube saya, channel YouTube saya. Lepas nak subscribe, nak tengok yang lepas-lepas punya video pun boleh. Dan sometimes saya ada buat bagi video tips apa, cara nak guna tu, cara nak guna ni sikit, dan hopefully in future saya akan terus buatkan lah. Okay, first of all nak bagi tahu nama saya Ahmad Farid Zul. Okay, so dalam industri ni ramai tak tahu pun sangat nama sebenar saya ni. So dia orang lebih kenal saya dengan panggilan ataupun nama Abah Furqan. Okay, saya merupakan seorang remiser ataupun dealer di RHB Investment Bank USJ Taipan. So sebelum korang datang kelas nanti 20 dengan 21 hari bulan, pastikan account dah ready lah. At least account untuk tengok chart. Sebab masa tu you kena ada chart untuk you belajar lah. Nak cari itu, nak cari ni semua, nak aplikasi kan, nak tunjuk kan. Kena ada chart at least. Tak ada account untuk trade lagi tak apa, tapi chart tu mesti dah kena ready. So siapa yang belum hubungi saya expect dia dah ada account lah. Ataupun dia buka dengan another remiser ataupun APR. So saya tak ada kisah lah. Ada yang 2 orang yang dah hubungi, 2 orang ke 3 orang yang hubungi saya, tak dapat form apa semua, dia tunggu dia orang post balik je sebab dia orang jawab. Okay, siapa yang belum ada account, belum buka dekat mana-mana, please nanti tolong PM sebab nanti korang tak ada chat masa nak kelas nanti susah. Nanti Cikgu Wafiq marah aku juga. Dia kata tak suruh budak buka student buka account. Padahal biasanya esok nak kelas, hari ni baru nak tanya. Jangan situ. Sebab selalu macam tu. Kita punya expectation mungkin dah ada account tempat lain, tak nak paksa kan. Okay, so tak nak cerita panjang, ini bebel pula kan. Dah lama tak buat webinar. Bebel pula. Okay, webinar kali ni kita cover some things yang about this lah. CPO, analogi dia, kelebihan dia, faktor dia, spesifikasi dia, contoh margin, contoh kiraan dia, perkiraan dan sebagainya lah. Dan kita masuk sikit sentuh pasal technical analysis. Okay, technical analysis ni apa benda technical analysis ni? Satu yang some basic thing yang you should know untuk go further. Sebab kita nak trade nanti kita akan gunakan technical analysis. Ini asas saja. Yang betul-betul nanti ada teknik yang Cikgu Afi akan ajar, akan ada rules yang you kena follow dan sebagainya lah. Okay, the most important things, you tahu cara nak kira profit apa semua. Yang paling penting yang hari ni lah, yang at least jangan tak faham. Dengan paling penting major candlestick reversal lah. Okay, Alright, kita mula. Pasaran hadapan komoditi, FCPO. Dia punya FCPO ni, dia words dia stand for Futures Crude Palm Oil. Itu dia jadi FCPO. Okay. Ialah kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah dalam ringgit Malaysia. Okay, sebab apa kita cakap dalam ringgit Malaysia? Sebab FCPO dalam dolar pun ada diniagakan, dia panggil FUPO. Okay, so tak apa kita duakan Malaysia, kita pakai Malaysia punya lah, Bursa Malaysia. Okay, didagangkan di Bursa Malaysia, derivatif memberi peserta pasaran tanda arah harga global. Okay, dia dah lama, dah lebih 30 tahun, since 1980 dan global, is global. Kalau Bursa Malaysia, terkenal di mata dunia bukan sebab bursa saham kita, bukan sebab saham, sebab equity, sebab CPO. Okey. Orang dia tak tahu walaupun dia dah wujud lebih daripada 30 tahun. So player-player CPO around the world dia tahulah. This is the place yang dia orang gunakan dekat Bursa Malaysia ni lah dia orang buat trading. Dia cuma sekarang dah banyak dekat CIP direct pun boleh, dekat China, Dalian pun ada, dekat apa pun ada, tapi kontrak spesifikasi dia dah berbeza-beza. Okey. Kontrak dia standard ikut yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia. So you tak boleh nak adjust ikut suka hati you. Bursa Malaysia dah tetapkan daripada dulu macam tu lah. Satu lot bersamaan dengan 25 tan dia cakap kan. 25 tan lah, tak boleh lah. Saya nak setengah lot lah, boleh tak? Nak 10 tan je. Tak ada macam tu. Sebab saya perasan ada a few forex trader yang pernah dulu ex-forex trader lah. So bila dia join commodity, join FCPO, expectation dia orang satu lot ni kira besar tau. So bila besar, forex dia boleh buka kecil, 0.5 lot, 0.1 lot, 0.01 lot pun boleh buka. CPO jangan, tak boleh. Dia memang paling kecil satu lot standard. Sebab dia melalui exchange, real exchange kita cakap Bursa Malaysia exchange dia. Right? So, siapa yang tak pernah tengok, inilah gambar rajah apa yang anda nak fokus trade, itu crude palm oil ataupun minyak sawit mentah. Alright. So, sedikit sebanyak tentang analogi pasaran. Biasanya CPO ni dikeluarkan kebanyakan disuplai oleh peladang. Kita panggil perkebun kecil ke ataupun yang besar-besar lah, King, Felda, IOI, Coop ke, Saib Dabi ke, whatever lah, yang besar-besar, Wilmar kan. Dia orang ni yang keluarkan. So siapa yang nak CPO ni? Siapa yang nak adalah pembuat minyak masak banyak kan, sebab CPO peratusan paling tinggi digunakan untuk membuat minyak masak. So minyak masak ni kita panggil refineries oil. Adalah company-company yang buat minyak masak ni. So dia orang ni demand for the crude palm oil ni untuk diproses jadi minyak masak. So exchange tu tadi berlaku di Bursa Malaysia melalui belian dan jualan antara mereka dan juga trader-trader yang ada lah, yang participate. Bukan bermakna dia orang boleh melalui exchange saja, tak. Dia orang boleh hubungi antara satu sama lain. Tetapi bukanlah mudah. Sebab kita cakap dalam kuantiti yang besar, tiba-tiba nak cari 2,000 tan, 3,000 tan. Tak ada orang tu. So salah satunya cara dia orang boleh pergi kat exchange. Sebab dia orang boleh deal among themselves dekat. Yalah, kalau dia orang jumpa, aku nak jual kat kau, kau nak jual kat aku. Pulanglah, okey lah kan. Tapi the best place yang paling senang, exchange yang telah disediakan tadi ni ialah dia, Bursa Malaysia. Okey? So, Hakim pun dah masuk, Rizwan pun dah masuk. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kecuali siapa tadi lah? Din, Pak Din lah. Jangan tahu Pak Din. Okay. So, proses urus niaga dia is very simple. Contoh trader kita cakap, okay, contoh Hakim. Hakim sebagai pelabur satu, dia nak buat belian. Okay, dia call ABR dia. ABR dia contohnya saya lah. Okay, dekat RHB. So dia call, saya Hakim, kod pelanggan saya ABC 123 nak buat order, nak beli CPO kontrak. Sekarang March, kita cakap March lah. Kontrak March 2018. Stock loss dekat harga ni. Profit dekat harga ni nak. Okay. So kita terima, kita kick in kan lah order tu. Okay. Another way mungkin Kozak dekat sebelah sana, dekat satu lagi nak jual. Dia pun bagi order, dia pun call SBR dia, dealing desk dia, mungkin daripada Maybank. Okay. Dia kata dia nak jual, dia bagi order jenis. So proses matching order ni tadi, seorang beli seorang jual, berlaku di Bursa Malaysia ni lah kita panggil matching order. Okay, so ini adalah satu contoh traditional way yang sangat-sangat minimum, dah tak ramai dah orang pakai. Sebab apa? Sebab limitation for the FBR. Okay, contoh macam saya ada 200-300 orang klien. Tiba-tiba dalam pada masa yang sama 20 orang call serentak. Telefon ada satu ke, nak jawab mana satu. So kalau mungkin tengah cakap dengan orang ni, yang lain engage. So kalau price tu tengah laju, so impossible, agak susah untuk dia nak masuk order. Okay. Sebab itu adanya trading platform. Itu satu contoh lah. Sebab mungkin lagi satu call, kita orang kat toilet ke apa ke, anything boleh happen lah. Okay. Manusia biasa kan. Kadang kat toilet, kadang ada klien datang, lambat sikit. Macam itulah. So paling mudah tu tadi, benda ni dah kurang, dia ada trading platform. Okay, bila trading platform, you login sendiri dekat trading platform, belajar cara nak key in, which is this Monday lah yang pasal platform dengan order type ni yang kita nak cerita hari Isnin nanti. So cepat dan pantas dan mudah. Macam mana cik, saya selalu keluar kawasan tak ada depan PC, tak ada masalah. Sekarang kita ada mobile juga, even kalau tak nak pakai J-Trader, kita pakai GTS AES. Boleh pakai mobile, mudah dan simple. Saya dekat dalam hutan, tak ada line. Itu susah lah. Sebab yang tu nak call saya pun tak boleh sebab tak ada line. Yang tak ada apa lah. So kalau masuk hutan janganlah trade kan. Okay. So itu salah satu caranya. Okay, kelebihan pasaran hadapan. Bila kita cakap pasaran hadapan, this futures market ni derivative kan. Dia adalah satu produk ataupun derivatif yang tak ada masalah pemilihan seperti saham equity. Sebab apa? Bila cakap pasal saham, saham dekat Bursa Malaysia ada lebih daripada 1,000 saham. Hanya di Bursa Malaysia, lebih daripada 1,000. Okey, ni kat Bursa Malaysia saja, belum masuk Hong Kong, belum masuk Singapura, belum masuk US. US ni pun, dalam US market ni pun ada 3 exchange. Ada NYSE, ada MX, ada Nasdaq. So terlalu banyak. So pemilihan tu bila dia nak buat, yang mana satu yang terbaik, aku rasa dia boleh naik banyak gila. Tu dia kadang-kadang dia ada conflict of interest. Yang ni kurang berlaku kepada commodity ataupun futures market sebab dia limited commodity. Contoh kalau yang macam kat Bursa Malaysia, you nak fokus, you fokus kat memang FCPO je lah. Unless tiba-tiba macam, oh, saya siang, saya kerja, saya meeting hari-hari, susah lah. Okay, fokus sebelah malam, mungkin you nak trade soya oil, crude oil, tak ada masalah. Boleh juga produk-produk ni disediakan untuk you trade. Tapi sekurang-kurangnya pemilihan tu tak banyak. Komoditi dia tak banyak. Yang boleh trade tak adalah sampai beratus ke berpuluh sangat ke. Paling banyak pun 10. You boleh pilih lah. Okay. So pasaran yang kedua pasaran dua hala. Okay. Bila you cakap tentang futures market, you jangan imagine macam ni tau. Kalau saham dia pasaran satu hala, you jangan imagine, oh okay, market nak bullish ni, market nak naik. Bila cakap bullish, market nak naik. Market nak naik, kita expect market nak naik, kita beli. Bila dia dah naik, kita jual lah untung. Okay, ini mentality untuk orang yang one way market saham. Bukan saya condemn saham, tak, saham pun ada bagus juga. Saya buat dulu, saya buat saham, saya buat komoditi, tak ada masalah pun. Cuma nak cakap peluang sebenarnya lebih banyak dekat yang futures market ni. So bila futures market dua hala, dia tak ada masalah tiba-tiba. Market tak sedap lah, market sekarang tengah bearish, kita kena hold lah, market nak trade susah untuk saham. Tapi untuk futures dia still ada peluang. Market tengah bearish, okey apa, kita sell lah, kita short sell. Lagi cepat, lagi awal, lagi banyak untung. Sebab jatuh selalunya lagi laju daripada naik. Okay, saya minum jap. Okay. So jangan rasa macam Bila you buka-buka je platform, aku pertama kali nak start trade, market dah tinggi. Katakanlah market dekat harga 4,000, CPO harga 4,000, selalu CPO standard harga 2,000 lebih ke 3,000 lah, 4,000. Takkan nak beli. So nak terus masuk sell, mana boleh masuk sell, kenalah beli dulu baru boleh sell. Tak, dia tak macam tak ada istilah kena beli dulu, tak ada. Terus masuk sell, dia jatuh, buy back, lower, close position, tak ada masalah. So itulah yang dinamakan pasaran dua hala. Okay, yang ketiga, cairan yang tinggi pada setiap masa. Kita tak ada masalah volume dia sentiasa ada untuk adjust. Kecuali you trade spotman lah. Spotman ni bulan yang kontrak dia dah nak expired. Sebab CPO ni, sebab commodity ni dia ada kontrak. Biasanya kita trade 3 bulan hadapan untuk CPO. Bulan yang paling aktif adalah bulan yang ketiga. Jadi saya beritahu kenapa. Dia tak ada masalah nak volume, nak keluar masuk ni memang ada je lah volume. Macam setengah saham kita biasa, that's why kita beli saham ni based on volume. Sebab kalau tak ada volume, kita beli, tiba lah let's say lagi satu style one day punya, orang kata apa, one day punya show off. Hari ni naik banyak, bukanlah naik banyak pun, naik 1 sen je, tapi volume banyak. Oh, ini esok mesti nak naik. Esok dah tak ada volume dia. Entah ke mana hilang volume dia. So katakanlah you beli 1 million shares, tak payah 1 million lah, 100,000 unit. Nak jual, alamak, volume yang Q 5,000, 2,000, 1,000. So bila you nak campak 100,000 tu masalah. Mungkin price dia boleh drop sampai you nak clearkan semua tu, price dia mungkin dah boleh drop dalam 10 sen. So tak nak macam tu. Jarang berlaku tapi boleh berlaku Okay, kos yang tetap sama lah. Memang tetap juga lah. Orang broker dan GST for equity pun sama. Keuntungan CPO bebas cukai, sama juga macam equity pun bebas cukai. So tak ada masalah. You nak buat profit daripada 10,000 ke 100,000 ke, tak payah fikir LHDN lah, kacau cari lah, tak payah, tak perlu. Kalau dia cakap, saya seorang ada klien LHDN cari aku, dia kata duit aku banyak sangat. Tak ada account lah sebab dia trade, dia banyak untung. Cakap tak ada masalah, bagi dia statement. Bagi je statement FCPO, statement bulanan tu. So dia tak ada kacau sebab pelaburan CPO, bursa saham adalah bebas cukai. Okay, CPO menawarkan leverage yang tinggi. Okay, di mana, okay, nak simple is leverage ni boleh menjana keuntungan yang banyak dan boleh merugikan dengan cara yang cepat. So dengan cara yang betul, dengan stop loss yang betul, kita harap you boleh dapat keuntungan yang banyak lah dengan follow kita punya rules nanti. Okay, dia menggunakan margin. Contoh dengan harga 4,500, you beli satu lot ataupun satu kontrak FCPO. Sorry kena minum, suara hilang pula. Okay, yalah, satu lot equal to 25 tan. Kalau 25 tan CPO dekat harga yang sebenar berapa? So you dah beli satu lot 4,500 tu, you boleh mewakili 25 tan. So banyak lah, tu lah leverage kita panggil. Sebab tu RM1.25. Okay, so yang terakhir yang paling penting, CPO disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah. Tegak tak boleh cakap lah. Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Security sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah. Okay, boleh rujuk website Suruhanjaya Security Malaysia dekat link bawah ni. Nanti slide ni pun saya akan bagi, boleh klik link ni, dia akan bawa rujuk ke surat 84 sampai 88. Sekejap lepas tu okey, faktor-faktor yang mengaruhi. Kejap, ada soalan. Leverage dan margin tu benda yang sama ke? Leverage tu macam, okey, katakanlah 1/100. Okey. Kita letak leverage 1/100. Sorry tak tahu kenapa suara tiba-tiba satu tekak tak sedap. 1/100. Dengan nilai RM1 yang you letak, you boleh invest up to RM100 barang tu. Macam tu lah leverage. So lagi tinggi leverage, naik lagi bahaya lah. Margin sama lah maksudnya. So kalau you letak margin tu tadi RM4,500, tapi you boleh trade. Bukanlah trade, you boleh beli sebenarnya kontrak yang kalau real dekat luar 25 tan tu berharga mungkin dalam RM120,000. So consider sama lah bagi saya. Macam tu lah. So dari segi pemahaman lah, tapi konsep dan istilah tu, cara tu dia berbeza, dia kegunaan dia tu. Okay. So patut tu yang mengenai harga pasaran CPO, permintaan ekspor CPO sendiri. Okay, kalau kita tengok negara-negara luar, China, India, banyak ekspor CPO dari negara kita. So kalau permintaan dia orang tinggi, dia orang demand, so harga naik lah. Okay. Dia based on supply and demand lah. Sama juga pengeluaran penawaran, supply and demand tu sendiri. Kalau kata kita supply banyak barang, demand tak ada, harga jatuh lah. Tapi kalau kita supply pun kurang, demand pula banyak, harga naik lah. Macam tu je. Okay. So harga minyak mentah dunia, crude oil, sekarang boleh lah, tak berapa nak relevan sangat juga sebenarnya, sebab baru dalam $61 naik per barrel. Berbanding sebelum ni, crude oil dekat $120 per barrel, sangat-sangat orang kata relevan sebab kita ada biodiesel. Okay? Bila crude oil terlalu mahal, orang akan optional for biodiesel. Bila orang optional for biodiesel, demand for FCPO ni sendiri tinggi lah. Sebab biodiesel ni dibuat daripada bahan, salah satu bahannya adalah CPO lah. Okay. So apabila crude oil sendiri berada di paras yang rendah, dia tak relevan lah sebab apa nak go biodiesel sedangkan crude oil tengah murah. Go direct crude oil lah. Kejap kita take 5 sekejap. Sekejap Thank you, Remy. Itulah tak tahu kenapa pula tiba-tiba lah cuaca ke apa. Dia okey. Dia cakap banyak sikit, dia rasa macam dia tarik dalam, rasa macam nak termuntah. Okey, sekejap, ada soalan ke? Apa berita semalam disebut duty export. Okey, yalah, dalam ni saya tak buat, tak bubuh pasal tax. Tapi of course dia sebenarnya ada impact lah, sebab bila duty dia, sebab peranan duty ni dia macam nak kawal, nak buat demand dan supply lah, nak control kan. Okay, so bila duty export dikecualikan, ditarik balik selama 3 bulan, bermakna impact dia sepatutnya harga CPO ni akan naik lah, sebab memberi, macam nak cakap, memberi peluang dekat orang yang pengeksport CPO ni tadi, export dengan tidak dikenakan duty lah. So baguslah sebenarnya untuk harga CPO nak naik. Sangat bagus. Okay, tapi 3 bulan tu sebenarnya tak sangat, tak berapa signifikan lah. Dia bagi, mungkin 1 tahun okey sikit lah, sebab duty export ni news yang macam ni susah sikit nak cakap, sebab kalau dia sepatut naik pun, tapi dia boleh jadi turun atas faktor yang lebih besar. Contoh macam ringgit. Macam sebelum ni kita tengok ada salah satu CPO jatuh banyak kan. So kalau dari segi fundamental lah, dari segi news dan sebagainya, because ringgit kita terus mengukuh. Bayangkan daripada RM4.40, sekarang dah rasanya below RM4. So impact dia pula terus masuk lah bagian ringgit ni. Faktor currency nilai ringgit Malaysia, impact dia pula, sebab apabila ringgit kita mengukuh, those people yang import ni tadi, daripada China ke India ke, tak kira lah negara luar, dia orang akan, dia akan jadi less demand sebab dia terpaksa membeli CPO kita pada harga yang lebih mahal. So dia tak nak, dia baik dia opt kepada option yang kepada harga, kepada soya, sebab soya, harga minyak soya pula adalah Nombor 3, nombor 4 faktor harga minyak soya dunia. Minyak soya dunia ni merupakan barang pengganti kepada CPO, sebab dia dua-dua function dia untuk buat minyak masak ah. So apabila kita cakap barang pengganti, dia akan close to each other. So contohlah kalau pengeksport luar tahu nilai ringgit kita mengukuh, maknanya mahal untuk dia orang beli. So baik dia orang beli dekat tempat lain yang lagi murah, mungkin dia ada apa soya, dari segi currency tak efek banyak, so dia beli dekat soya. Tapi kalau nilai ringgit kita melemah, weaken, ini peluanglah untuk dia orang. So dia orang dapat beli banyak, so demand for CPO ni tadi pun akan meningkat kalau ringgit lemah. Tapi ringgit kuat dia akan turun lah patutnya. Okay. Masuk nombor 5, faktor cuaca. Faktor cuaca, of course kalau ada jerbu ke, ada haze ke, terbakar kat mana-mana kawasan. CPO, effect production ni tadi. So bila effect production, supply kacau. Supply kacau, tengoklah kalau demand tu still tinggi, tak dapat nak supply banyak, dia akan, harga akan naik lah. Begitu juga merupakan kalau kata ada banjir, kawasan-kawasan tertentu yang kacau boleh infect kawasan-kawasan penanaman sawit ni dalam skala yang besar. So dia boleh impact juga harga lah, sebab dia akan kacau kat demand, dia akan kacau kat supply tadi lah. Okay, dengan sebab production akan jadi kurang. Alright. So okay, kita go next. Produk lain, pasaran hadapan Malaysia. Hakim. Boleh tak macam mana dia efek dengan crude oil dan soya? Ha? Contoh crude naik, CPO turun, soya naik, CPO naik. Dia macam ni. Dia tak adalah impact terhadap crude oil ni. Sebab crude oil tak ada kena-mengena pun sebenarnya dengan CPO. Sebab crude oil barang ya, minyak mentah. Kalau CPO dengan soya, yes. Sebab dia barang pengganti. So bila kita cakap barang pengganti, salah satu tak boleh kat bawah. Sebab kalau saya sebagai pengusaha, contohlah saya own KFC all over the world. Okay. Even orang kecam CPO kata tak bagus untuk kesihatan ke apa ke, peduli apa, sebab for those industrial people yang guna ni, dia orang nak jimatkan kos, janji dia orang nak maksimalkan untung. So apabila contohnya dia buat macam tu, ada news buruk tentang CPO tak bagus, contoh minyak masak daripada CPO tak bagus, harga turun, saya sebagai pengusaha saya beli lah sebab harga turun. So bila kita beli, demand, kita create demand. Bila kita create demand, harga tu akan naik balik on par soya tu tadi. Sampailah bila CPO pula dah terlalu mahal, orang akan beli soya balik. Sebab dia tak boleh salah satu naik, salah satu tak naik. Dia mesti follow each other. Mungkin lambat sikit ataupun cepat sikit. Tapi dia mesti follow, sebab orang pelabur-pelabur yang tahu mengenai minyak masak ni, dia orang akan kaji lah, dia orang akan ambil kesempatan daripada kejatuhan harga yang mana satu. So bila dia orang perlukan sesuatu, dia orang perlukan barang ni, dia ada option, dia boleh pilih antara dua. So kalau barang A mahal, dia beli barang B lah. Tapi bila barang B tu dia beli, dia akan create demand untuk barang B, so barang B tu akan ompah balik dengan barang A tu. Itu yang dia cakap, dia akan follow each other kalau barang pengganti. Tapi tak begitu dalam pada crude oil. Crude oil ni efek dia sebab kalau crude oil harga tinggi, dia terus efek kepada CPO je. Kalau crude oil harga tinggi, kita boleh katakan dia tak adalah sebegitu apa orang kata tepat sangat macam CPO dengan soya. Sebab crude oil dia jauh sikit. Dia kalau harga dia naik, kalau harga dia terlalu tinggi, orang yang nak pakai crude oil ni akan optional kepada biodiesel. Okay, biodiesel ni bahan-bahan dia adalah antaranya yang paling ni CPO lah. So bila orang pakai biodiesel, demand for biodiesel tu sendiri akan meningkatkan demand untuk CPO. Sebab tu CPO boleh naik kalau crude oil ni berada pada paras-paras yang tinggi. Crude oil naik banyak sangat. So Orang akan rasa bila sampai stage orang rasa crude oil mahal, orang akan beli, orang akan tukar kepada bayu diesel lah. Barulah dia relevan. Tapi kalau crude oil jatuh pada paras $30, tak berapa ni lah. Tak berapalah orang nak pakai bayu diesel ni sebab performance, dari segi performance memang crude oil lagi bagus lah. So baik orang terus direct pakai crude oil sebab dah memang murah. So itu antara dia punya penjelasan lah, itulah. Boleh tak Cik Hakim? Okey, kita teruskan. Okey, produk lain yang ada dekat Bursa Malaysia. Yang popular hanyalah CPO dan FKLI. Okey, FKLI tak syariah because of the composite index 30. Komponen dia dalam tu ada yang tak syariah lah. Ada genting, ada bank kan. So tak boleh. Dari segi komoditi lain, kita ada FGLD. FGLD ni pasaran hadapan emas tapi dia tak patut syariah sebab salah satunya gold is ribawi item. Dia tak boleh guna trade on futures market lah. And then dia sendiri tak ada physical. Dia tak create a physical market. Dia just cash settle on basis. So tak boleh dari segi syariah punya syarat lah. Dan kita ada tin. Pasaran tin ni okey. Dari segi komoditinya bagus. Tak ada masalah boleh trade. Tapi dia tak ada physical juga. Okey, dia tak create physical market. So dia tak boleh. Dia jatuh patut tak patut syariah lah. Dia jatuh tak patut syariah lah. Okay. So, dia punya konsep kena sama macam CPO, ada physical market dan dia merupakan komoditi yang halal lah, okay, yang tak ada masalah. Okay, tapi kalau you go through the so you tahulah dalam futures market dekat Malaysia ni CPO je yang patut syariah. Tapi kalau you go through the international punya market dekat exchange New York, dekat Chicago, okay, Chicago Mercantile Exchange, Chicago Board of Trade, semua ni ada je produk yang you masih boleh tradekan disandarkan kepada apa yang CPO punya konsep. Bukanlah bermakna sebab macam kat CPO kat Malaysia kita ada badan tadi Suruhanjaya Security yang cakap dia syariah. Walaupun ini tak cakap pun dia syariah sebab ni dekat antarabangsa. Tapi konsep yang sama bila kita ambil dekat CPO, ianya komoditi yang halal dan ada delivery seperti CPO, boleh trade, tak ada masalah. Cuma margin dan spesifikasi dia je berbeza. Janganlah pilih produk lean hog ke pork belly ke, memang dah tentu haram. Silver and gold tak boleh sebab ribawi item. Tapi macam crude oil ada crude oil mini. Kalau crude oil mini tak boleh pula sebab dia tak ada physical. Dia tak ada physical market, dia just settle based on cash basis. Itu pun tak boleh. So dia kena crude oil yang biasa yang memang ada physical. So dia ada konsep yang dia dibolehkan lah. Okay. So produk-produk ni juga you boleh trade dekat Global J Trader under RHB Investment Bank. Tak ada masalah. So kalau kata yang mana bekerja waktu siang, kata busy ke apa ke, cara yang sama you boleh aplikasikan untuk trade all of the other products lah. Pastikan dia match dengan you punya apa kata karakteristik. Sebab ada orang dia trade CPO dia untung, tapi bila dia trade soya dia rugi. Ada orang bila dia trade soya dia untung, tapi bila dia trade CPO dia rugi. Maknanya dia lebih serasi dengan soya. So yang mana serasi dengan soya, teruskan trade soya, abaikanlah CPO. Janganlah trade dua-dua juga. Nak trade dua-dua boleh, tapi you nanti balance lah akaun ni. Satu rugi, satu asyik untung. Satu akaun yang soya ni asyik rugi, satu akaun ni untung. So tak best lah. Okay. So kita cerita sikit ringkasan spesifikasi FCPO. Satu tick ataupun satu point ataupun satu mata bersamaan dengan RM25. Jadi saya tunjuk cara contoh nak kira. Okey, kontrak expired pada 12 tengah hari setiap 15 hari bulan. Okey. Sesi pagi buka 10.30 pagi sampai 12.30 hari. Okey. Sebenarnya dia ada pre-open. Pre-open 10 sampai 10.30. Pre-open ni you boleh key in order tapi dia tak boleh match lah. Kalau you pilih market order pun of course dia akan reject lah sebab market tak buka lagi. Okay. Dia pre-open je. Pre-open you boleh order biasa by limit, sell limit, then okay lah. Sama juga belah petang, 2.30 sampai pukul 3 sebenarnya pre-open. Pre-open ni you boleh queue, boleh amend order apa semua kalau you ada queue lah. Kalau tak just tunggu market buka lah. Market buka sepenuhnya pukul 3 sampai pukul 6 belah petang. So overall market trading dalam CPO dah 5 jam je sehari. Okay. 3 jam belah petang, 2 jam belah pagi. Untuk spesifikasi yang penuh boleh lawat Bursa Malaysia yang link ni. Dia bagi tahu banyak lagi lah pasal fizikal. Kalau you nak ambil fizikal, barang you apa produk apa kena berapa persen apa CPO tu you kena not more than berapa persen untuk CPO punya barang tu yang boleh rosak je, yang lebih kalau terlebih tak boleh dan sebagainya lah. Benda-benda tu sebenarnya tak relevan lah untuk yang kita nak belajar pasal trade, nak ambil keuntungan perbezaan harga ni tadi. Okay. So memang kita tak cerita lah. Kalau nak cerita tak habis lah. Saya pun kadang-kadang tak pro sangat on that physical punya market. Okay. So keperluan margin ditetapkan oleh Bursa Malaysia dan ianya berubah dari masa ke semasa. Okay, setakat 20 November 2017 dia adalah 4,500 untuk satu lot full margin. Bila kita cakap full margin, dia adalah overnight margin. Overnight margin ni maknanya satu lot. Kalau you memang cukup 4,500, you boleh bawa you punya posisi ke hari esok. Okay, esoknya margin masih lagi positif, masih lagi lebih daripada 4,500. Boleh lagi kalau nak overnight, nak continue nak overnight, nak hold position ni. Tak ada masalah. Tapi kalau tak cukup, jangan overnight. Okay, kalau kita cakap half margin bermakna 4,500 bagi 2. Okay, kalau dia tukar margin dia naikkan balik ke 5,000 maknanya bila bagi 2, 2,500 lah. Kalau sekarang 2,250 lah. So bila half margin kita panggil untuk margin day trade lah. Okay, margin day trade ni you boleh buka position tapi end of the day you mesti close position, tak boleh bawa overnight. Okay, sebab ini adalah half margin. Requirement tak cukup untuk nak overnight. Okay, sebab ada orang yang suka day trade je. Okay, dia guna, mungkin dia gunakan modal 5,000 tapi dia trade 2 lot day trade. Tapi dia tak nak overnight, dia tutup lah. Tapi kalau nak overnight pun satu lot je lah boleh. Okay. Tapi kalau balance below 4,500, janganlah overnight. Day trade sajalah. Okay, faham definisi day trade? Day trade ni you buka position on the same day, you mesti tutup sebelum market tutup. You tutup on the same day lah. Tak kira lah you buka sell dulu ke, you buy kemudian, atau you buka buy dulu, you sell kemudian. Ataupun you nak buy sell. Yang penting end of the day, position dah tutup. Okay, margin call sekiranya jumlah akaun kurang dari maintenance margin. Okay, so kita cakap margin call ni kalau dia dah fall below 4,500. Lepas tu you nak trade lagi untuk overnight, tak boleh lah, you kena top up lah baru you boleh overnight. Kalau kata nak day trade masih boleh lagi lah. Tapi kalau day trade pun dia dah tutup account, dia tutup position, tiba-tiba katakanlah balance ada 2,300, rugi 200 pun dah tak boleh lah. Kena top up dulu lah baru boleh trade sebab tidak dia akan reject lah, sistem akan reject. Dia kata insufficient fund. Kalau MC burn lah semua. Kalau style forex selalunya burn semua. Tapi kalau style CPO, kalau you buat day trade, kalau katalah margin day trade you 2,250, you dah sampai 50%, dah rugi separuh pun, dah 3,000 pun you tak nak tutup lagi. Biasanya kita akan alert lah, biasanya tak nak bagi rugi banyak sangat sebab dah almost 50% je tinggal kan daripada day trade punya margin. Tapi kalau tak nak buat, tak nak juga, up sampai je 30% daripada you punya ni kita orang boleh tutup. Nah, tapi kita orang tak adalah tutup macam okey aku tutup. Tak tahulah kalau remaiser lain. Tapi kalau saya akan tanya juga klien tu. Better you tutup sendiri, kalau tak saya tutup. Sebab kita tak nak terjadinya overloss. Margin habis tak apa lagi. Tapi kalau overloss berisiko ke atas bank dan remaiser. Sebab itu bila 30% kita boleh nasihat, kita akan nasihatkan untuk tutup lah. So sekurang-kurang ni kalau you tutup pun ya, masih ada lagi sikit lah duit tu. Okay. Sebab tu overnight kena cukup margin. Sebab overnight kadang-kadang esoknya gap. Kalau margin dah tak cukup, lepas tu gap lagi, tiba-tiba negative account. Kalau orang yang jenis bertanggungjawab dia bayar tak apa. Kalau yang jenis tak bayar, nanya kat remaiser dengan bank tak apalah, bank dia kaya. Nanya kat remaiser lah, sebenarnya remaiser yang kena bayar. Okey, contoh sistem margin. Pelabur A mulakan pelaburan dengan 4,500. Okey, dia buat. Boleh tak Cik Hakim? Jelas tak? Ya, kalau dia dah kurang, okey. Kalau dia dah kurang top up balik untuk dapatkan Asian margin untuk trade. Yes, betul. Betul. Benar. Okey, contoh-contoh saya bagi contoh. Katakanlah pelabur A ni dia melabur ngam-ngam dengan margin dia 4,500. Margin 4,500 dia pun letak 4,500. Bermakna kalau sekali je dia tutup position rugi walaupun 1 ataupun 2 point dia dah kena top up lah sebenarnya kalau untuk overnight punya margin lah. Sebab tu kita memang kalau dalam WR disarankan RM10,000 untuk apa permulaan trade tu. Baru ngam lah orang kata sesuai dengan kita punya money management, skill apa trading dan sebagainya lah. Nanti yang tu part-part tu Cikgu Afi yang akan cover lah. Okay. So dia buat belian satu kontrak. Contohlah Mac 2018 pada harga RM2,700. Satu lot tadi kita cakap RM4,500. Contoh yuran broker RM40. Okey. So esok CPO naik pada RM2,700 daripada harga belian RM2,700. So you untung 50 mata ataupun 50 tick. So bila kita cakap 1 point tadi ataupun 1 tick tadi bersamaan dengan RM25, darab 50 kali dengan 1 lot sebab you masuk 1 lot. Kalau you masuk 5 lot kali dengan 5 lot lah. 5 lot atau 5 lot ni sama dengan kontrak 5 lot 5 kontrak. Okey, tolak dengan jualan broker. Kalau 5 lot tolak 40 kali 5 lah. Jangan fikir sama juga. Kalau sama je tu ramai orang main banyak lot je lah. Yuran kecil je. Kita nak cover profit satu point lagi. Sebab ada yang fikir macam tu. Saya pun pening kadang nak explain. Lepas tu untung 1,210. Baki akaun 4,500 tadi tambah dengan 1,210. So jadi 5,710. Okay. So contoh nak withdraw profit terus pun boleh lah, nak ada masalah pun. Okay. Itu kalau untung. Kalau contoh rugi sama, kita ambil contoh tadi dia beli dekat 2,700 tapi CPO turun 2,080 dari harga belian. Okay. Ini kita cakap ni keesokan harinya, padahal hari yang sama pun boleh berlaku. Okay? Sebab dia punya day volatility dia gerak 60 ke 80 tick tu kadang selamba je. Okay? So 2680 tolak 2700, so rugi 20 tick. Sebenarnya mungkin dia turun lebih banyak tapi kita setkan stop loss sebanyak 20 point, 20 mata. Jadi kita rugi 540. Okay, bila rugi 540 tolak 4 ditolak dengan 4,500 tinggallah 3,960. Margin call sebanyak 540. So margin call ni Even kita dah tutup position dekat harga ni tadi dah kena stop loss. Sebabkan view punya modal tadi ngam-ngam. So nak masuk position lagi boleh lah sebab day trade margin tadi kita cakap 2250. Tapi dah tak boleh minat lah. Katakanlah sekarang amount dia bawah 2250. So dia tak boleh lah. Memang nak day trade pun you boleh top up lah. Maksud dia macam tu lah. Okay. So kita tak nak cerita sangat pasal yang day trade tu dulu sebab tu kita cerita overall yang margin yang full margin ni je. So anggap begitulah, maknanya 5,400 ni you dah tak boleh trade, you kena top up. Okay, so baru you boleh trade lagi. Faham? Macam mana Hakim boleh? Yang lain faham ke? Alright. Okay. So antara kos-kos urus niaga, contoh dalam brokerage 20 hingga 36 untuk day trade, untuk overnight 36 hingga 50, GST 6% daripada yuran brokerage. Contoh kalau fees tu tadi RM20, maknanya GST sebanyak RM1.20. Sebenarnya kalau you dapat ni untuk day trade sebenarnya dah sangat bagus pun sebab 1 point je you punya break even. Margin call ni sell ke? Ah sudah. Bukan sell. Maksud you kalau margin call ni dia for sell lah macam saham Remy. Dia boleh jadi macam tu tapi you tutup position, you kena cut loss. Margin ni dah tak cukup 4,500 untuk trade. So consider, boleh kata consider margin call lah sebab you punya margin dah below daripada initial margin tadi. So initial margin katakanlah 4,500. So bila you tutup position dah below daripada 4,500. So this is yang kita panggil, kita namakan dengan margin call. So margin dah panggil. Maknanya untuk top up 500 yang kita hilang tadi, yang kita rugi tadi, baru boleh trade balik. Macam itulah maksud dia. Okay. Tapi kalau you nak hold to that position, tiba-tiba open esok below 4,500. Tak apa cik, saya nak top up. You nak maintain untuk selamatkan daripada kena margin call, boleh lah sebab you dah tambah modal. So contoh you tambah 1,000, tengah rugi 500, you tambah 1,000, jadi apa? 5,000. So margin initial tadi 4,500, so you masih ada excess 500, so tak ada masalah lah. Tapi kalau you dah tutup position tu, contoh yang macam kita buat tadi, modal you dah ngam-ngam, tak boleh buat apa lah. Memang kena top up lah. Yang macam kalau you masih nak hold position tu, you top up sebelum you tutup, tak apa, tak ada masalah, boleh je. Boleh Cik Remy? Faham tak? Right. So rata-rata yang lain macam perisian cat, bursa stesen ni lebih kurang dalam RM80 sebulan, so setahun dalam RM1,000 lah. Terbulang kalau you nak subscribe. Kalau tak pun tak payahlah, pakai je yang percuma dulu. Okay. So bila you buka account, you buka sekali dengan CDS, you dapat RHB Tradesmart, pakai free je. Tak masalah pun. Okay, nak lagi mahal, nak lagi canggih, nak lagi pro, boleh subscribe NextView, eSignal, Multiwave. Lagi mahal lah dia punya charge. Macam Cikgu Afi dia pakai eSignal. eSignal dia punya fees sebulan RM1,000 lebih. RM1,000 lebih dia bayar. Ayolah, RM1,000 lebih. RM1,000 lebih sebulan. Bayar platformnya. Boleh. Position tengah open pun boleh top up. Tak ada masalah. Sebab you dah tahu. Contohlah kalau you overnight kan. You cukup margin. So you boleh overnight lebih daripada 4,500. Tapi tiba-tiba esoknya tu gap turun bawah daripada margin. So you masih nak overnight lagi. Masih nak hold lagi position tu. Top up je lah. So you boleh lah hold position tu lagi. Kalau tak kita akan cakap, okay Cik Hakim, margin call. Nanti hari ni tutup position So you cakap okay hari ni saya tutup. Macam tu lah. Ataupun tak apa Cik. Saya top up je lagi. Boleh, tak ada masalah. Okey, masa kos yang lain masalah untuk buat analisa, untuk buat order. Analisa pun jangan pandang enteng lah. Kadang-kadang you nak buat analisa, nak buat journal yang nanti you all kena buat tu mungkin ambil masa sejam dua jam lah. Tu sejam dua jam tu kalau dah pro lah. Okay. Weh, ni trade bulan kontrak berapa? Penting macam saya cakap tadi, FCPO trade kita trade bulan yang ketiga. Elakkan kontrak bulan yang pertama. Bulan yang pertama ni kita panggil spot month. Spot month sebab dia spot lah. Dia terus. Contoh kalau sekarang bulan March pula. Sekarang bulan Januari. So, Januari adalah spot month. Februari adalah next month. Third month akan jadi March. Okay. So, tadi kita cakap setiap 15 hari bulan kontrak akan expire. So, apabila sampai 15 Januari, kita dah bertukar daripada March kepada April. Simple je. So, setiap 15 hari bulan macam itulah kita buat. Okay, so kalau 15 hari bulan Februari pula, kita akan tukar daripada April kepada Mei. So, macam itulah konsep dia. Okay. Keluarkan. Jangan simpan bulan pertama tu. You simpan bulan yang ketiga dalam kontrak you. So, kalau you dah add kontrak baru pun, bulan yang ketiga, bulan yang lama tu delete je terus sebab tak nak salah tekan. Kadang kan tergelabah tertekan kontrak tu tiba dah tak ada volume, payah. Tiba dia minta delivery CPO lah, susah pula. Okey, kalau tak faham, tak pasti confirmkan dengan kita lah kalau tak tahu bulan berapa. Sekarang bulan berapa nak trade? Macam tu. Tanya remiser. Okay, cara paling mudah masuk Bursa Malaysia tu biasanya bahagian derivatif yang bawah tu dekat homepage dia tu dia ada tarikh. Contoh kalau sekarang, contoh hari ni katakanlah tarikh 22 November. So dia akan nampak kat bawah ni CPO Februari. So pada bulan November, pada 22 November itu kita trade bulan ketiga adalah bulan Februari lah. Okay, faham Terma dalam trading asas. Okay. Sikit sebab bila nak masuk chart technical analysis ni kalau tak faham kan ini susah sikit. Betul. Oh, okey. Pak Lee Din. Okey. So Pak Din tak apa, dia dah ada asas. Tak faham tentang bulan ketiga tu. Okey. CPO ni kan dia ada melibatkan fizikal. Okey. Setiap satu kontrak bulan dia ada expiry day dia. So bila bulan yang dekat-dekat expiry tu kita tak naklah trade sebab dia dah nak expired. Kalau Cik Hakim beli buy satu kontrak, Cik Hakim kena beli 25 tan CPO. Kita nak mengelakkan daripada fizikal ni tadi. So kita trade lah bulan yang ketiga, bulan yang aktif untuk trader-trader yang macam kita. Sebab kita tak nak melibatkan diri dari dalam physical market. Melainkan kalau kita ada company sawit, ada datang balik lah. Melainkan kita ada company sawit ke, memang nak deliver CPO, memang nak jual palm oil ataupun memang nak beli palm oil, then tak ada masalah. Boleh je bulan berapa, bulan spot ke apa ke. Apa ni? Yang mana? Yang ni atau yang ni? Ni. Okey. Oh, okey. tak tahu satu kontrak, maknanya satu lot lah. Satu lot ataupun satu kontrak tu 25 tan tu lah. Bulan pertama tu macam kalau hari ni 1 Januari, kita trade untuk 1 Mac. Ah, kalau kita trade, bukan macam tu. Alamak, macam mana Sekejap. Dia macam gini. Dia bukan 1 Januari kita trade 1 Mac tu. Dia ada tempoh dia. Kan kita cakap setiap bulan dia akan expired 15 bulan. Okey. Sekejap. Okay, katakanlah ni kod FCPO. Okay, Disember ni sepatutnya dah tak ada. Okay, sekarang Januari sebelum 15 hari bulan. Maknanya Januari itu sendiri belum expired. Sebab pada 15 hari bulan Januari ini, tarikh kita, kontrak Januari ini akan expired. Bila dia nak expire tu, kita tak nak lah kita trade kat situ sebab volume dah tak ada. Lepas tu tiba-tiba dia expire tapi kita ada position. Cik Hakim ada buy. Nanti dia suruh, okay, you nak beli 25 tan kan? Kita hantar. Dia hantar depan rumah nanti. Tapi tak adalah berlaku sampai macam itu sebenarnya. Sebab bank dia akan suruh tutup jugalah. No matter what. Sebab kalau you tak ada intention tu. Untuk fizikal. Tapi susahlah sebab dia akan jadi rugilah sebab dia dah jadi gap banyak. Lebih kurang macam tu lah. Dia kena close sebelum 15 hari bulan setiap bulan. Tetapi untuk mengelakkan volume makin berkurangan, cuba tengok open interest lah kita cerita. Sebab market tutup, volume tak nampak. Open interest. Ni pun banyak juga ni sebenarnya. Tapi sebenarnya kalau kira volume, bulan Mac akan paling banyak tau. Last Friday tak silap saya 35,000-37,000 macam tu lah lot. Ni bulan-bulan satu ni mungkin 1,000 lot. Macam tu je. So volume dia makin kecil. Bila volume makin kecil, bid and ask pun dia jauh. Dia susah. So dia memang just kita fikir setiap 15 hari bulan. So okay, katakanlah nanti Januari dah expired pada 15 hari bulan Januari ni. Dah tak ada Januari ni. So, bila dah tak ada Januari, Februari, pada 16 hari bulan Januari, Februari akan jadi spot month. Apabila Februari jadi spot month, March yang kita trade third month tadi akan jadi second month. Apabila March jadi second month, maknanya April akan jadi third month. Apabila kita cakap kita kena trade bulan yang ketiga, bulan yang aktif, bermakna kita pun sendiri kena close March dan buka position baru dekat April lah. Untuk trade. Itu yang betulnya macam tu. Okay. So, kita akan refresh every 15 hari bulan untuk tukar bulan. Untuk sentiasa berada dalam bulan yang volumenya banyak. Yang memang bulan yang tempat trader berkumpul dan trade sama-sama ramai. Okay. Tapi dia tak ada masalah kalau you nak trade bulan lagi depan. Mei ke, Jun ke, Julai ke, nak bantai Mei 2019 pun boleh je, tak ada masalah. Tapi volume tu tak ada lah, kurang lah. Sebab volume dia akan terkumpul dekat bulan yang ketiga. Boleh Cik Hakim? Yang lain faham tak? Kalau Cik Hakim dia tanya, yang lain pun sebenarnya tak faham. Saya risau kat ni. Sebab kan tak faham jadi lain lah. Okay. Jam 15 tengah hari, 12 tengah hari tu dah close. So sebenarnya tak perlulah kita tukar bulan Januari 15 juga. Januari 16 lah. Dah bolehlah tukar. Kita tukar lah yang baru. Maknanya Januari dah tak ada. Kira Januari 16 tu kita open untuk bulan baru. Yes. Betul. Masuk entry baru. Masuk bulan barulah senang cerita. So lagi satu, entry untuk CPO ni, you jangan fikir macam saham, dia beli lama-lama, dia simpan long term. Tapi kalau you nak beli style long term lama, aku expect CPO 6 bulan akan datang, naik terus. Beli terus bulan yang depan. Mei ke, Jun ke, beli terus. Sebab you nak hold lama. Kalau tak, you akan tukar, you tutup, lepas tu sambung balik. Buy balik dekat bulan April. Okay, bulan ketiga dia dah dah expired lagi, tutup, buka lagi bulan yang seterusnya. Dia jadi macam tu lah. Sebab CPO ni dia based on trade. Trade ni biasanya short term, orang masuk keluar macam tu. Tapi yang bulan ketiga tu apa? Bulan yang ketiga tu sekarang ni, okey. Sekarang 6 Januari. Sekarang ni kita trade bulan yang ketiga. Bulan yang ketiga tu bulan Mac lah. Bulan yang pertama spot month, Januari. Bulan yang kedua Februari, next month. Bulan yang ketiga Mac lah. Maksudnya kalau kita beli, yes, place order untuk March lah. Maknanya sampai 15 hari bulan, kita masih trade March lah. Bila dah masuk 16 Januari, kita akan trade April pula. Sebab April lah akan jadi bulan yang ketiga. Okay, faham eh? Kalau kita beli 2 lot dalam third month contract pun ada 2 ke? Ada 2 ke? Apa soalan tak faham. Kita beli 2 lot, memang dia akan ada 2 lah dalam third month tu, maknanya March ada 2 lot lah, kita beli 2 lot March contract. You nak beli 1 lot March contract, 1 lot March April pun boleh juga, tak ada masalah. Yes, betul, boleh Hakim. Contoh kalau sekarang, kalau saya buka Januari interactive chart, ini Januari punya contract, okey. Kalau saya buka, saya tekan sini Februari, nampak kan ni cursor ni. Ini Februari contract. Okey, harga dia berbeza-beza sikit. Disember pula lah. Okey, ni Januari 2570. Februari 2605. Bulan yang ketiga adalah March. Okey, tengok eh, FCPO March 2018. 2594. Okey, ni semua orang nampak eh, 2594 ni. Ni hari ni apa closing dia untuk hari Jumaat. Okey, apabila saya klik FCPO CC 2594 juga. Kenapa dia sama dengan CC? Sebab FCPO CC ni stand for, CC tu stand for continuous chart. Continuous chart apa? Continuous chart bulan yang ketiga. Sebab sistem ataupun mana-manalah, dia akan jadikan bulan yang ketiga adalah continuous chart. Sebab orang tahu, memang you trade bulan yang ketiga. Fokus dia memang kat bulan yang ketiga. So bulan yang ketiga tu disambungkan. Setiap kali apa ni, you pakai FCPO CC. Sebab data dia lebih banyak. So kalau you buka daily dia pun, baik, dia ada 10 tahun. Okay. Kalau you buka yang tadi March 2018 tu, boleh lah, boleh je, tak ada masalah. Tapi kalau ini je yang you nak tengok. Tapi kalau nak tengok long term, berapa high 2010 tu hari lah, tak ada lah. Okay, data tu tak ada. Sikit. Sebab tu orang biasa akan tengok dekat FCPO CC. Okay. Alright, yes. Continuous chart tu kira current chart bulan yang ketiga yang disambung-sambung. Macam tu lah lebih kurang. Tapi bila dia tukar, bila first or second day masa dia tukar tu, dia punya chart tu susah sikit nak tengok sebab you akan jadi keliru kalau dia ada gap dan sebagainya. So, kalaulah you nak betul-betul sama, ikut je bulan yang biasa, tak ada masalah pun. Sebab as long as you dah boleh nampak daily. Contohlah you trade bulan March. Tengok March. Daily banyak ni pun sebenarnya dah cukup lah. Okay, nak tengok macam mana. Sebab daily ni sebagai kayu pengukur untuk tengok trend je. You akan pergi 1 hour punya candlestick. You akan pergi kepada 5 minit punya candlestick. So tak ada masalah. Tengok bulan, ikut bulan pun boleh. Kalau tengok March, time frame dia by 1 hour, 1 day, 1 week. Ni ha time frame dia. Sebab benda ni sebenarnya bukan saya apa ni ha time frame dia. Tak one tick pun ada. One tick ni maksudnya setiap kali apa? Setiap transaksi. 5 minit, 1 minit. Hilang. hour. Oh, market tak buka kot. Okay. Daily. Okay. Kalau tengok bulan Mac dan time frame 1 month. Tak. Sebab dia macam ni. Okey. Nampak tak? Ni 2019 dah ada. September, Julai, Mei 2019 sudah boleh trade. So maknanya dia dah ada chart lah. Dia dah ada chart. Itu yang volume dia tak ada mula-mula. Itu yang bila you buka chart March dia tadi, nampak tak? Dia tak ada volume. Dia jadi macam ni. Okay, lepas tu baru dia start sikit-sikit ada volume baru banyak. Okay, dulu. Okay, dia dah start trade ni. FCPO March 2018 dah start trade pada March 2016. Faham kan? Jelas kan? So kalau you buka monthly pun dia ada banyak bar. Sebab dia dah start trade daripada March 2016. Volume tu kira order lah. Volume kira ni lah. Kira apa nama? Orang yang keluar masuk lah. Itulah. Sebab tu yang nampak ni baru betul-betul apa bulan yang banyak volume. Baru-baru ni baru datang. Ni baru sebab awal bulan. Nah, ni bulan yang ketiga bulan dia aktif. Ni sebab awal bulan. Volume dia baru sampai sini. Ni dah kalau hujung bulan memang confirm akan mengatasi volume ni. Ya. Yeah. Pada kalau kita back to the futures lah. Kita pergi masa yang lampau pada tahun 2016, you dah boleh buy. Contohlah you boleh predict you dah CPO naik. Okay, pada Disember 2016 CPO naik kat sini. Yeah. So you dah boleh buy pada apa bulan Julai 2016 ni. You masuk kontrak March 2018, you buy dekat harga 2240. Then pada Disember 2016 you jual dekat harga high 3200. So boleh je, tak ada masalah. Sebab itu saya tunjuk yang ni tadi ni. Ni November. Tengok ada volume tak? Ni lah jadi. Ini mungkin satu berapa volume lah? Ini 30 lot. Ini 4 lot. Ini 1 lot volume. Apa nama? Dia tak aktif lagi. Tapi ada lah orang yang trade. Dia ada satu lagi things yang orang panggil spread. Ada orang yang main spread, dia akan involve lah dengan benda-benda ni, kontrak-kontrak yang tak aktif ni. Maybank punya ada beza tak? Beza macam mana tu? Tak faham. Sama lah konsep dia, sama je. Semua broker sepatutnya sama. Okay? Jelas je pasal kontrak? Belum lagi. Hakim. Faham sikit lah. Alright. So kita sambung. Okay, breakout. Kalau breakout, dia macam ni. Katakanlah price tadi dia berada dalam satu range. Dia naik, dia turun, dia naik, turun. Dia tak boleh nak, dia ranking lah, ranking, dia sideways. Tiba-tiba dia boom. Okay. Ni dinamakan breakout. Okay. Tiba-tiba dia ring-ring boom dia ke bawah. Ini dinamakan breakout lah. Dia keluar daripada satu range area. Okay. Itu breakout. Okay. Kalau retracement ataupun pullback. Okay. Kalau katakan price dalam keadaan menaik, dia takkan naik macam gini terus straight. Naik terus. Dia mesti ada rest. Naik. Turun sikit, naik lagi. Turun sikit, naik lagi. Turun sikit, naik lagi. Dia macam ada tangga. Okay. Yang ni dipanggil retracement ataupun pullback. Okay. Kalau dalam keadaan menurun, turun, naik sikit, turun, naik sikit, turun, naik sikit, turun. Ini pun dipanggil retracement ataupun pullback. Ya. Tak dengar. Okay. Kalau kita cakap risk reward ratio ataupun risk return reward, okay, salah janji sebelah sini risk, sebelah sini return ataupun reward. Okay. Contoh kalau saya cakap 1:2. 1:2. Bermakna dengan merisikokan RM1, saya nak dapat RM2. Okay? Sekurang-kurangnya. Boleh lah. Tapi kalau saya mampu merisikokan RM1 untuk mendapatkan RM5. Lagi bagus lah nisbah dia dari segi money management dia, dari segi risk return reward dia. Okay? Ini ada kena-mengena dalam konsep money management. Okay, money management Cikgu Afi akan ajar, tapi ni just macam terma yang kita nak pakai lah. Orang panggil risk return reward kita berapa? Kau punya ratio risk return reward berapa? 1:2 je. 1:2 maknanya contoh kalau you letak kat loss 10 point, 10 point RM250. Maknanya you nak dapat 520 point untuk reward tu tadi. Sekurang-kurangnya. Jangan aku 5 point je. 5 point. Stop loss berapa? Stop loss jauh sikit. Stop loss 10 point. Ada salah sebab you are willing to take the risk 10 point tapi untuk dapatkan return sebanyak 5 point. Salah lah. Ataupun stop loss berapa? Aku tak letak stop loss. Tak ada break langsung. Maknanya dia unlimited kan terus dia punya losses. Sepatutnya unlimited kan profit. Tapi dia unlimited kan losses dia, dia limited kan dia punya profit. Itu terbalik. Banyak orang salah kat sini. Okay. Tak boleh faham eh. Sekejap eh. Okey, lepas tu long. Long ni perkataan bagi buy dalam futures market lah. Short pun sama, perkataan bagi sell. So kalau confuse, pakai buy and sell je, tak ada masalah. Okay, ni dalam hari Senin nanti saya akan continue lagi pasal term-term ni lah. Ada banyak lagi sebenarnya. Bukan. Kenapa pula margin leverage? Ini contoh Cik Hakim nak trade. Risk Cik Hakim berapa? Contoh kalau risk 10 point ataupun 10 mata ataupun 250. Kalau kita cakap 1/2 maknanya Cik Hakim nak profit tu tadi RM500 lah ataupun 20 point. Jadi macam tu. Faham tak? Jadi yang ni tak ada kena-mengena dengan margin ke leverage ke? Okey tak? Cikgu. Ke tak jelas? Okey, macam inilah. Risk return reward ni dia tak tetap tau. Okey, dia nak nampakkan point dia. Kalau you letak risk you 500 tapi untuk dapatkan profit 250, you rasa betul ke salah? Tak kisahlah hilang 500, tapi untuk hilang 500 tu sebenarnya you nak dapatkan 250. Konsep tu tak betul. Sebab itu kita nak at least 1/2. 1/2 sekurang-kurangnya. Jika saya nak invest ni, saya ada 250. Okay, saya nak invest. Tapi, okay, saya ada 5,000. Saya nak invest. Tapi saya nak dapatkan, susah pula kalau cakap 5,000 sebab kita nak trade. Okay, katalah setiap kali trade, saya nak untung 20 point. 20 point. Setiap kali entry saya masuk, saya nak untung 20 point. Jadi, untuk untung 20 point, saya nak limitedkan kerugian saya sebanyak 10 point. Maknanya itu adalah 1/1. Saya willing untuk lose. Risk saya 250. Hilang 250 tak apalah. Tapi kalau saya menang, saya betul, saya tepat analisis saya. Saya dapat 500. Maknanya 2 kali ganda daripada apa yang saya willing to lose. Which is better lah, orang kata berbaloi lah. Orang nak cakap berbaloi lah. Jangan, yes, macam tu lah contoh dia. Nak kira dari segi risk return reward dia macam tu lah. Nak tengok berbaloi ke tak berbaloi. Sebab kalau you buat stop loss, apa nama, 10 point. Tapi nak dapatkan TP mungkin 5 point. Dia dah tak berbaloi. Sebab kalau kata daripada 10, kita buat sini. Kata kalau daripada 10 trade, 5 you rugi, 5 you untung. Okay? Kalau risk reward you tak cantik, you akan rugi lah. Tapi kalau even 5 rugi, 5 untung, sebenarnya you masih untung. Sebab apa? Sebab 5 yang untung tu, you untung 2 kali kan? You untung 2 kali. Yang rugi tu, you rugi sekali. Faham tak? Contoh kita ambil. Okay, setiap kali trade kita ambil 10 point. Okay. Setiap kali trade kita ambil 10 point. Okay. Setiap kali, kita ambil pula, kita stop loss 10 point. Kita untung 20. Okay. Ni 250. Ni 500. Katakanlah 10 kali trade. 5 rugi, 5 kali, 10 point. Sama dengan rugi, 1, 2, 5, 0. Rugi. Tapi kalau 20 ni tadi, 20 point kali 5, you dah untung 100. 1 point kali dengan 25 pula, you dah untung 2,500. 2,500 tolak 1,250. So, you masih untung 1,250. Walaupun 5 kali you menang, walaupun 5 kali you kalah, tapi masih untung. Sebab tu di trading buat tu penting. Ini kita cerita dari segi management of trading. Tentulah. Sebab tu at least sekurang-kurangnya 1/2. Kalau you dapat 1/5 lagi bagus. Aku stop loss 10 point je. Tapi tipis 100 point. Boleh. Tak ada masalah. Boleh je. Boleh buat macam tu. Tapi mungkin kalau you kena stop loss 8 kali. Tapi kalau kena TP 3 kali, yang 8 kali rugi tu, TP 3 kali tu sapu bersih. Maknanya you masih untung. Maknanya ni semuanya. Alright. Itu sebab sentuh sikit pasal term dia tadi tu. Money management yang betul-betulnya nanti detail dia, Cikgu Afi jelaskanlah nanti macam mana. Okay, so kita masuk sikit technical analysis. Kita take 5 lah kejap sebab selalunya 10.30 dah habis. Tapi ini 10.40 baru masuk technical analysis. 5 kejap Okay, siapa nak pergi toilet ke, nak pergi minum ke, buat milo ke, boleh buat dulu. Halo, tes. Sorry Selalu 3 jam saya langgar, tak ada rehat-rehat. Tapi suara yang hilang ni, rehat sekejap. Tak apa. Cik Hakim. Tak tanya bagus, tak tahu bagus lah tanya je. Daripada tak faham senyap. Sebab kita nak memang jelas. Okay. Okey, bahagian teknik analisis, inilah antara yang kita cover. Some basic things yang you akan pakai nanti dalam teknik-teknik WR. Okey. So, kita pergi apa itu teknik analisis. Teknikal analisis ni, dia adalah alat mengkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan cat. Yang tadi itulah cat yang kita tunjuk tu, yang gerak-gerak agnostik tu. Kita menggunakan itu. Itulah yang dinamakan teknikal analisis. Untuk kita kaji kat mana entry point, kat mana nak jual, kat mana nak stop loss. Okay. Terdapat beberapa jenis cat. Candlestick, bar chart, line chart, point and figure. Candlestick yang paling popular kerana dia provide banyak information. Dengan pembentukan badan-badan dia tu, kita dapat banyak information dan inilah yang kita akan guna pakai. Okay. Sebagai contoh, ekor yang atas ni kita panggil upper shadow. Ekor yang bawah kita panggil lower shadow. Ataupun cakap ekor ke apa ke dia punya ni, tak kisahlah. Janji, kat sini open, kat sini close. So dia akan jadi warna hijau ataupun warna putih. Dia depends dengan trading platform. Okay. Ada yang warna hijau tu sebagai bullish candle. Positive candle lah kita cakap, ataupun warna putih. Okay, dia biasanya tak ada colour lain lah. Ataupun colour tu you nak adjust sendiri, tu pulang lah. Tiba-tiba nak jadi warna ungu ke apa kan. Itu sendirilah. Tapi yang default biasanya hijau dan putih adalah positive candle. Dia akan jadi macam ni disebabkan bila open dia rendah, harga open candle tu rendah dan harga close dia tinggi. So dia akan jadi warna putih ataupun warna hijau. Berbanding dengan negative candle ataupun bearish candle, open dia tinggi tapi close dia rendah. Close dia dekat sini, so dia jadi warna merah ataupun warna hitam. Okay, low high ni highest of the day kalau candle daily lah. Low of the day kalau candle daily. Kalau 1 hour punya candle, time frame, maknanya low of the hours lah. Okay. Time frame. Time frame, kalau kata kita buka time frame 1 hour, bermakna satu candle ni mewakili 1 jam baru dia complete. Kalau kita cakap daily candle, daily punya time frame, bermakna satu candle, satu pembentukan candle ni, dia ambil masa 1 hari lah untuk complete. Kalau kita cakap 1 minute candle, maknanya setiap 1 minute dia complete, dia akan keluar candle lain ni. Setiap minute. Sebab dia ambil masa 1 minit saja untuk complete satu candle tu. Okay, jelasan ni faham Okay, kalau bar chart ni dan lain-lain candle ni untuk tahu je lah, sekadar tahu je lah. Dia tak ada body. Dia ada high, close, open dengan low je. Kalau line chart, dia hanya ada close. Sebab tu dia ada line saja. Okay, dia ada line saja. Dan last punya ni, kita ada point and figure chart. Okay, point and figure ni, point and figure ni kalau price naik dia akan XXX. Kalau price turun dia akan jadi U. Okay, yang tu sekarang tak nak tahu je lah. Okay, kita masuk support. Sekejap kita akan kembali balik kepada candlestick tu lah. Untuk tahu candlestick reversal tu. Kalau Okay, support and resistance. Support ni macam satu sokongan price. Resistance ni macam satu halangan price untuk naik. Boleh dikenali sebagai semasa pasaran sedang bergerak mengikut jangka masa yang digunakan. Support, okay. Kita cerita pasal support and resistance dulu. Kalau support, dia macam ni. Katakanlah price dia naik. Lepas tu dia duduk ranking, dia touch level ni banyak kali. Okay, ini support. Okay, dia touch level ni banyak kali, ini resistance. Lagi banyak dia touch level yang sama, lagi kuat support atau resistance. Okay, faham eh? Okay, yang macam kita cakap tadi, breakout. Ini breakout. Ke bawah lah. Ini breakout juga. Okay, support and resistance ni jelas. Dia susah. Bila dia sampai satu tahap, satu level ni, dia akan pantul balik. Okay, dia akan pantul balik. So, kawasan tu kita tahu dia ada support. Okay, kalau resistance pula, sampai je satu level tu, dia akan patah balik. Dia akan jatuh balik. Sebab kawasan ni ada resistance. Kenapa terjadinya support and resistance ni? Biasanya dekat area ni, level price yang orang tunggu untuk jual. So seller banyak kat sini. So bila banyak seller, bila dia nak naik, dia akan jatuh balik lah. Sama juga kat sini, buyer tunggu dekat level ni untuk beli. Dia dah tahu sini support, so kalau jatuh, so orang akan belilah dekat sini. Kalau dia naik, untung lah. Tapi kalau dia jatuh, dia break support tu macam breakout tadi, kita letak kat sini stop loss, rugi lah sikit. Sebab bila dia langgar stop loss. Okay. So lihat bab tu, support menjadi resisten apabila harga pasaran telah pecah, breakdown, turun ke bawah. Okey, ni support. Support. Tiba-tiba dia break. Lepas tu dia touch balik level ni. Okey. Ni support. Ni resisten. So support become resistant. Mula dia support, tapi bila dia pecah, dia datang balik level yang sama tu, dia boleh jadi resistant. Itu kita panggil SBR ataupun support become resistant. Kalau resistant menjadi support pula, kita panggil RBS. RBS ni, okay, ni resistant. Dia break, dia datang balik kat sini, dia jadi support. Okay, level yang sama juga, dia boleh jadi support. Okay, tu faham eh? Jelas eh? Simple eh? Nanti cuba contoh sikit. So, untuk mengenal pasti harga support dan resistance ni, harga yang berulang lebih lama dan banyak harga berulang lebih kuat paras sokongan dan rintangan. Jadi lebih kuat support and resistance. Itu satu cara. Cara yang kedua, kita menggunakan Fibonacci retracement. So apabila kita tarik satu Fibonacci retracement ni, Fibonacci retracement ni salah satu indikator yang memang dah tersedia ada dalam trading platform. Kita tarik low ke high, satu-satu pembentukan kenaikan atau penurunan tu, untuk dia keluar level-level dia. Automatik dia akan keluar level-level dia. So dekat level-level tu biasanya kita suspect dia ada support ataupun resistance. Okay. Yang ketiga, dia melalui trend line. Trend line macam tadi support and resistance ni dia ada horizontal line, flat. Tapi kalau trend line ni dia dalam keadaan menyengat sikit. Macam ni. Okay. Price naik. Tapi dia ada support. Okay. Kalau dia break, mana support ni patah. Dah habis lah. Okay. Ni price. Tapi dia boleh jadi trend line. Itu pun boleh di act as a support. Yang keempat, dia based on moving average. Moving average punya cross lah. Itu biasanya moving average punya peruntukan. Last kali saya tunjuk macam mana dia boleh terbentuk. Okay, katakanlah nilai moving average. Okay, price naik. Dia turun, dia jadi support kat sini. Itu dia naik lagi. Itu jadi support kat sini. Itu kalau dah, contoh kalau dah break pula, dia jadi resistant. dia jadi resistant, okay? Dia jadi support, dia jadi macam tu, okay? So kita tunjuk contoh. Okay, katakanlah harga yang berulang tadi, nampak ni resistant, tiba-tiba dia break, okay? Resistant, break, tengok dia datang balik dekat tempat yang sama. Sebab pada mulanya dia adalah resistant yang kuat, 4 kali test tak break, tapi lepas dia break dia jadi support. Okay, kalau kita cakap dari segi trend line tadi, kita boleh garis juga ni, boleh jadikan support, support, dia break. Dia break, tengok ni dia jadi resistant balik level ni. Okay, sama juga yang ni support tapi dia bocor sikit. Okay, tengok dekat level yang sama dia jadi resistant balik. Okay, alright, trend line lagi. Allah, saya ingat ni boleh naik. Okay, resistant sampai tapi boleh lah, tak precise dia tarik. Resistant. Okay, tapi konsep macam tu lah. So contoh yang kedua, Fibonacci. Katakanlah Fibonacci nanti, okay, macam saya cakap, kita tarik daripada satu low pada high, kan? Kita tarik, kalau kita nak cari buy, kita akan tarik daripada bawah ke atas. Ni. So dia akan keluar level-level ni. Ni level ni 23%, 38%, 50%, 61%, 78%. Okay. So price ni dia turun, dia touch level ni. Dia berapa? 38.2%. Okay, ni boleh consider as a support juga. So next, dah habis. Ni sebelum ni belum ada Okay, so kita, dia buat pula high baru. So kita tarik pula daripada sini 100% ke sini. So ni level baru lah. Level baru. Tengok dia berhenti kat mana? Dia support dekat 61.8%. Lepas tu dia respect 50% Fibonacci 3 kali test. Okay, ni kalau Fibonacci. Dia boleh juga act as a support and resistance. Okay, ni kalau moving average. Moving average ni, ni contoh yang saya buat, saya aplikasikan 200 moving average ke atas 60 minit time frame. Okay, contoh dia support, dia break. Dia break, tengok line yang sama dia akan jadi resistant. Support dah jadi resistant, SBR. Okay, dia turun all the way down. Bawah dia moving average ni dia turun. Atas ni dia test resistant. Dia break, dia jadi support. Dia jadi support. So konsep yang sama dekat level-level support dan resistance ni. Kenapa sangat penting? Sebab nanti kita akan combinekan dengan candlestick reversal. Dekat level ni kita akan tengok pembentukan candle tu macam mana. Kita nak cari candle reversal. Sebab candle reversal ni dia bagi indication untuk nak naik ataupun nak turun lah. So ada bukti yang lebih kukuh. So contoh kalau ada yang cuffing candle reversal, kita dah tahu situ support. So kita buy lah area ni. Seolah kita bawah tu je lah. So kalau dia naik banyak lah dapat. Tapi kalau cut loss sikit lah. Sebab tu pentingnya cut loss, sebab kita boleh salah. Dia boleh je naik sikit lepas tu dia jatuh. Tapi kita dah cut loss, tak apalah. Buat lagi trade lain sebab trade ni based on probability. There is no 100% technique. There is no holy grail. Ok, Okay, menggunakan sistem apa yang, dan pengalaman apa yang kita buat tu, dan kombinasi apa yang kita gabungkan. Okay, overall teknik 5 rules apa semua tu nanti yang tu step by step Cikgu Afi of course akan ajar. Ini basic yang you kena faham dulu macam mana how it works. Okay, so trend, konsep asas trend terbentuk dalam chart bergerak secara menaik, menurun dan ke sisi flat ataupun sideway, berbentuk zigzag maupun dalam keadaan sisi. Dia tak ada target naik straight kan, dia mesti ada retracement. Tu kita kata zigzag. Uptrend yang terbaik bergerak menaik secara 45 darjah. 45 darjah tu macam ni lah. Okay, ni X, ni Y. Ambil daripada tengah ni. Okay, ni 45 darjah. Baiklah, trend tu healthy, healthy trend. Dia tak terlalu steep sebab dia boleh gunakan untuk kita buat buy dekat support level tadi lah. Bila terlalu steep dia agak bahaya. Boleh juga, cuma bila dia jatuh tu laju, kena cut loss tu kena rapat lah. Okay. Okay, trend ada 3. Ini cara kita nak kenal pasti trend, uptrend, downtrend ataupun sideway. Kalau sideway kita tak happening, dia berada dalam range, dekat situ je lah, area tu je lah dia main. Okay, dia naik zigzag dalam tu je, dalam range yang sama. Okay, low high, low high dekat situ je, sampailah kita nak tunggu dia break. Dia break ke atas ke, dia break ke bawah ke. Breakout tu lah tadi kita cerita dia, breakout. Okay, tapi kalau uptrend, tengok dia sentiasa akan buat higher high dan lower high. Okay, ni high yang ni lagi tinggi daripada high yang ni. High yang ni lagi tinggi daripada yang ni. Walaupun dia create low, low tu pun mesti lagi tinggi. High yang ni mesti, high yang ni mesti lagi tinggi yang ni. High yang ni mesti tinggi yang ni. Okay, dia sentiasa create new high for the higher high, for the higher punya side dengan lower punya side. Okay, kalau low dia pun kat sini. Wow. Kalau tiba-tiba low dia dah at, tu jaga-jaga lah sebab dia dah buat low yang lagi kedah daripada low ni. So kemungkinan trend tu akan bertukar ataupun dia ada retracement lah. L1, L2 tu kira retracement dia. Ya, betul. Betul. Tapi is a healthy retracement lah sebab keadaan tu masih menaik. Okay, sebab low tu tidaklah pergi lebih rendah daripada low yang ni. Right? Sama juga macam downtrend kita nak detect. Low high ni dia mesti lagi rendah daripada high sebelumnya. Ni kalau kata kita nak buat high pun high dia rendah daripada high ni. Low dia pun of course kena lagi rendah lah daripada low yang ni. Low yang ni lagi rendah daripada low yang ni. So dekat situ kita dapat tahu uptrend ataupun downtrend. Ini kita cerita wave by wave punya trend, tapi dalam you belajar nanti you akan buat market structure. Market structure ni you how to you defend trend macam apa yang saya beritahu ni, tapi lebih detail candle by candle. Yang tu kena rajin lah lukis nanti. Dan akan belajar lah nanti dengan Cikgu Afi macam mana nak lukis market structure yang betul. So based on market structure tu lah kita dapat detect pembentukan awal downtrend ataupun uptrend. So kita nak ambil advantage daripada keadaan tu. Okay, trend is your friend except at the end when it bends. Okay, trend is your friend except at the end when it bends. So selagi trend tu masih intact, follow je lah. So bila trend tu dah goyah, dah mula nak bends, nak bertukar arah, you kena follow trend yang baru tu lah pula. Jangan trend dah bends, so you masih nak, oh trend is your friend nak naik lagi, harap naik lagi, tak. Dia dah bend lah. So kena follow trend yang baru tu, yang dia bentukkan tu. Ni biasanya kalau orang nak follow trend lah. Selagi trend tu naik, dia nak lama, boleh je. Okey, ini contoh major trend. Ini bukan 45 darjah, steep. Tengok dia jatuh pun gila-gila laju. So nak buat buy tu susah sikit. Sebab dia bukan healthy trend. Tapi kalau kat sini short sedap lah. Okay, kalau kau ambil low ni, dia punya short dah break. Sell kan? Short sell lah. Sedap lah buat. Dia healthy. So senang. Dia macam ada entry bagi untuk buy. Okay, ni dah break. Dia jadi sell instant balik. Okay, ini sama juga yang tadi tapi dalam medium trend. So intact contoh. Sama juga kalau short term punya trend boleh nampak ni steep. Dan ini healthy trend. Okay, ini trend line sebagai last kali tadi kan nombor 4. Trend line sebagai support and resistance. So boleh ya, ni trend line, ni support. Okay, ni dah jadi resisten. Dia dah berada di bawah trend line. Okey. Boleh markkan H1, H2, L1, L2 untuk trend tak? Maksudnya macam mana tu Cik Hakim? Tak faham. Kalau ikut chart ni, okey. Cat ni lah, cat yang sekarang ni. Tandakan H1, H2. Just nak bagi faham. Okey, macam ni je lah. Sekejap, okey, katakanlah kita ambil daripada sini. Okey, ni L ni low. Okey, ini high yang pertama. Okey. Since dia masih dekat resistance area. So ini low yang lagi tinggi daripada low ni. Low 1. Okay. Ini high yang dah break daripada high seterusnya. So H1. Okay. Ni low 2. Okay. Lepas tu ini adalah H2. Okay. Lepas tu ini dah tak ada low baru. Ni sama. So kalau dalam candlestick bila you belajar a real market structure move, ini dikira inside bar dalam time frame yang besar. So level ni you kena abaikan. So ini jadi H2, yang bawah ni akan jadi balik L3. Tapi dia masih tak break yang lower yang tu. Ini jadi H3. Low ni masih tinggi daripada low sebelumnya. Therefore, tapi yang ni dah ada masalah. High dia lagi rendah daripada high ni. Sepatutnya dia kena create new high. Baru trend tu kita kata dia masih intact lah. So bila dia high dah kat sini, dia problem. Tapi belum confirmation lagi. Sebab dia kalau nak cerita yang bab ni je makan masa lah sebab dia bab lain market structure ni. Dia tak conform sebab dia boleh je sampai sini dia retrace sikit then dia push up. Dia akan conform dekat sini lah. Apabila dia create balik low yang lebih rendah daripada L4 ni. Dia ni lah. Ini dah jadi high yang low, lagi low daripada yang ni. Yang ni pun dah jadi low daripada yang ni. So dia akan start balik lah. High, low. Akan jadi high balik satu. Dia akan jadi balik low. Lepas tu H1 balik. Lepas tu dia akan start. Macam tu lah. Unless kalau dia berubah balik, so dia kena kira balik lah. Macam tu lah. Tapi dari segi real market structure bukanlah semudah macam ni. Dia candle by candle. Ni satu candle. Ni satu candle. Okay. Ini kira high. Tiba-tiba ada candle. Sekejap, macam mana? Okay. Candle ni. Ada ambil macam ni. Okay. Ada candle ni dia. Okay. Ni market structure dia. Candle by candle. You kena lukis satu-satu. So memang takkan boleh faham. Kalau by candle. You kena, sebab dia ada rules dia yang you kena follow nanti. Tunggu je Cikgu Wafi ajar yang tu. Yang ni at least you nampak trend tu macam ni. Saya cakap kita ikut wave by wave. Secara besar dia, secara big dia. Tapi kalau dari segi candle by candle, you akan nampak satu candle berada dalam inside bar sebab candlestick reversal tak masuk lagi. So kalau inside bar you kena langkau, kalau outside bar you kena ambil balik bawah dia. Dia ada rules dia lah untuk lukis tu. Okey je Kim. Bukan. Inside bar, outside bar untuk candlestick reversal akan belajar kejap lagi. Ni. Tapi untuk lukis market structure bukan saya. Sama ada Cikgu Wafi ataupun dia akan reserve kat trainer yang bernama Idham ataupun IM. Yang itu just khas satu webinar untuk market structure saja. Market structure tu yang tadi itulah. Low high semua tu. You akan belajar lukis tu. Dan dalam kelas pun, dalam jurnal pun, setiap jurnal you kena praktikkan buat benda tu. Setiap minggu. Supaya trainer akan check betul ke salah. Okey Cik Kim. Alright. Okey, candlestick reversal. Termasuk dia ada bullish reversal, dia ada bearish reversal. Dia ada pair by pair. Okay. Kalau nama dia pimba. So dia ada bullish pimba, dia ada bearish pimba. Ada orang panggil hammer, ada orang panggil shooting star. So saya combine sekali, saya letak slash kat situ. Boleh sebab nama dia, asal dia nama je. Ada yang suka pakai nama Jepun, ada yang suka pakai nama Western. Okay. Tapi as long as you tahu bentuk dia, dia tahu kegunaan dia untuk apa. Dia tahu candle tu bearish ataupun bullish. Contoh macam bullish outside bar. Ada orang panggil bullish engulfing, ada orang panggil morobuzu. Morobuzu is Japanese dia lah. So tak nak nanti bergaduh. Ini bullish outside bar. Tak, ini bullish engulfing lah. Seorang lagi datang, ini morobuzu. Padahal benda sama je, just term nama berbeza-beza. Okay, so pergi yang pertama, kita pergi pin bar. Okay, pin bar ataupun hammer. Yang ni kita panggil bullish pin bar. Sebab apa bullish pin bar? Sebab warna dia hijau ataupun putih dan dia ikut trend. Satu. Okay, dia punya karakteristik dia, kaki di bawah lebih panjang daripada badan 2 kali. Okay, nampak lebih kurang 2 kali. So ni kepala saja. Sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai untuk counter trend. Tak sesuai untuk counter trend tu maksudnya kalau trend tengah menaik, you jumpa bullish pin bar kat sini ke kat sini ke, okeylah masuklah. Okey, tapi trend tengah menurun, you jumpa bullish pin bar. Jangan masuk akhirnya sebab bullish pin bar ni dia kena follow trend. Kalau tak ikut trend, dia susah sebab dia selalunya fail, dia selalunya orang kata probability dia tak tinggi. kalau dia lawan trend. Okey. Okey, pimba ataupun shooting star. Dia pimba juga, tapi ini kita panggil bearish pimba. Okey, ini kita panggil bearish pimba. Yang ni color tak penting. Okey. Apa nama, orang boleh panggil shooting star juga. Shooting star sebab dia nak jatuh, dia macam tarik bintang. Okey, katakanlah candle bearish ni, dia terbalik Tadi kepala kat atas, ni kepala kat bawah. Katakanlah candle bearish ni jumpa dekat area level-level resistant. So dia tahulah pembalikan harga tu kemungkinan harga nak jatuh. Okey. So sama je karakteristik dia, kaki lebih panjang dari body dua kali. Okey, next bullish outside buy. Yang ni hafal semua ni candlestick reversal memang kena hafal. Korang tak hafal nanti bila Cikgu Afi suruh kenal pasti, tak kenal problem sebab yang ini akan membantu dalam trading. Okay. Bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun Morobozu. Candle kanan menutupi candle sebelah kiri. Dia macam ni. Nampak high dia, low dia. Dia high dengan low dia tutup candle ni. High dengan low dia tutup candle sebelah. So ini kita panggil bullish outside bar. Okay. Yang ini pula bearish outside bar. Karakteristik sama, candle kanan menutupi candle kiri, tapi color hitam atau merah. Okay. Bearish outside bar. Dia yang tutup body candle atau echo. Dia tak kisah. Dia ambil high dengan low. Bukan body. Dia ambil high dengan low. So yang echo, kalau katakan tiba-tiba ada echo macam gini ke, tapi echo yang ni lagi tinggi, outside bar agak Dia bukan ambil body Dia ambil sekali dengan echo. Lepas tu inside bar. Okay. Inside bar ataupun harami. Harami Jepun dia Bahasa Jepun, maksud dia perempuan mengandung, sebab dia terdiri daripada dua candle. Okay. Dia tak, tadi sebelah kanan ni sebelah kiri. Ni macam anak dia, ni mak dia. So inside bar. Inside bar sebelah kiri ni. Color tak penting. Dia tak kisah kedudukan anak tu kat bawah ke, kat atas ke, pungsang ke apa ke, tengah-tengah ke, janji dia inside bar. Okay. Dia punya sifat dia yang harami ni tadi, yang inside bar ni, dia menaik terdiri dari, dia terdiri daripada dua candle. Candle yang pertama mempunyai badan yang besar dan kedua tubuh yang kecil yang benar-benar diliputi oleh candle yang pertama tadi. Sifat bullish atau bearish inside bar ni, warna dia, warna mother bar ataupun candle sebelah kiri dia. Okey, contoh dia inside bar. Okey, dia tak lebih daripada ni, candle sebelah kiri tu. Okey, warna apa? Warna hijau. So expectation harga nak naik. Candle kiri menutupi candle kanan. So ini bullish bullish inside bar. Yang ni bearish inside bar. Okey. Sama juga, kena kiri bertupi kena kanan, warna apa? Merah. Merah atau hitam So expectation harga nak turun. Morning Star. Sebab apa nama dia Morning Star? Sebab kita dia bullish. Morning Star, matahari terbit, matahari nak naik. So indication dia harga nak naik So dia terdiri daripada tiga candle. Jika ada gap ke bawah adalah jenis kuat. Tak ada gap pun boleh pakai, tapi dia tak kuat sangat macam ni ada gap. Okay, ni macam ada gap. So, dia jatuh dulu, lepas tu dia ada candle kecil tengah-tengah yang buat lagi lower daripada dua-dua candle ni. Lepas tu dia naik balik. Dia lawan balik candle yang pertama, candle ketiga tu. So, expectation harga nak Evening star sama, matahari terbenam pula, terbalik macam tadi. Jadi dia ke bawah macam gini, macam U, yang ni macam ni pula. So expectation harga nak turun. Double bottom bar. Double bottom bar, kaki mesti selari dengan candle sebelumnya. Dia tak kisahlah kaki ataupun badan, tak kisah, mesti selari. Dan candle yang sebelah kanan ni dia mesti lebih besar daripada candle sebelah kiri. Okey, tengok mother bar dia warna apa? Hijau ataupun putih, dia nak naik. Tanda dia. Dia bullish, dia candle bullish. Double top bar. Double top bar yang bearish punya. Okay. Kaki atas pula dia selari. Tak kisah kaki atau badan, dan dia mesti lagi besar. Okay. Tengok warna. So indication nak jatuh. Okay. Okay, buat candle Lepas tu, dia cerita, apa tu moving average? Yang candle tadi hafal, nanti saya bagi balik slide. Recording pun boleh tengok balik. Dan boleh cuba cari candle-candle reversal tu dekat chart. Kalau tak ada chart, pergi investing.com, buka chart, free. Apa-apa chart pun tak kisah. Boleh tengok lah kalau jumpa candle-candle reversal tu macam mana pergerakan harga selepas itu. Okay, moving average adalah purata harga. Sebagai contoh, kita ambil closing harga tutup 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Katakanlah saya nak 5 days moving average. Apabila cakap 5 days moving average, dia akan ambil 5 hari yang pertama dan bahagi kepada 5. So dapat satu nilai 13. Jadi satu titik. Susah sikit lah. Okay. Apabila dia ambil pula hari kedua, bagi 5. Okay. Jadi satu titik. Dapat 14. Ni sebab sequence dia sama lah. Ada kalau turun naik, dia akan kira based on average dia lah. Yang ketiga, dia ambil daripada 13 sampai 17. Dapat 15. Jadi satu titik. Jadi terbentuklah satu line. Itulah line moving average. Kalau 200, 200 lah. Kalau 100, 100 lah. Kalau 30, 30 lah. Okay. Kelebihan moving average ni apabila market trending. Kekurangan moving average bila market sideways. Okay. Bila market tu trending. Moving average dia follow macam tu. Price dia akan berada di atas moving average ni. So selagi dia ada atas ni, buy je lah. Itu dia turun. Price begini. So start lah pula, sell pula. Market trending okey, cantik je. Tapi kalau market tu dia sideways, kelemahan dia. Okay. Dia akan price macam tu. So kat sini mungkin kena sikit, kat sini mungkin untung sikit, kat sini mungkin kena sikit, kat sini mungkin untung sikit. Itu kalau solely based on moving average mata-mata lah kalau you trade. Okay. Kegunaan dia untuk kena pasti trend, dan dia digunakan sebagai support and resistance juga, yang macam support and resistance tadi kita cerita tu lah. Yang tunjuk contoh moving average dia. Cara guna dia, beli atas line moving average, jual di bawah line moving average. Bukanlah kita nak guna moving average ni satu line je. mungkin kombinasi of dua moving average berapa last year, tunggu je Cikgu Afi ajar. Yang tu yang penting, asas cara dia tu fahamlah apa benda moving average tu. Okay, tak ada benda. Yang ni kalau siapa tak ada account lagi boleh roja saya, all the info dekat sini. Nak kena IC dengan bank statement je, nak by post courier pun boleh kalau jauh, nak datang office pun boleh. So kalau nak ambil harga tutup per day, boleh tengok chart, boleh tengok closing dia lah, closing chart tu. Tapi you tak payah kira pun moving average tu, you je apply dekat trading dia. Macam ni contohnya. Tu kita nak bagi faham je lah cara dia. Okay. Okay, nampak line moving average ni. Ni contoh 25 dengan 65. Kalau saya pergi indikator moving average ni, saya boleh adjust. Kalau saya nak 10 hari je, dia jadi macam ni bentuk dia. Okay, kalau saya tak nak pakai yang 65 ni, saya buang je. Nak pakai, pakai. Dia kombinasi nak apa, nak lagi tambah moving average yang lain, klik je. Nak adjust yang ni 200, adjust 200. So dia akan terbentuk lah line tu. Macam tu je. Dah ada setting. Bukan, tu bukan setting WR pun. Itu setting untuk saya guna untuk tengok saham equity market. Setting WR lain. Alright. So itulah, ada tak apa-apa soalan sebelum kita tamatkan webinar kita pada malam ini? Kalau mungkin ada soalan tapi tak tahu nak tanya macam mana, mungkin lepas ni boleh tengok lagi sekali site, boleh dengar balik recording, try tengok balik yang mana tadi agak tak berapa jelas ke apa ke. Lepas tu masih boleh tanya, tak ada masalah. Tanya je dalam Telegram group tu. Kita akan cuba explain sampai faham lah. Boleh Hakim. Hakim duduk mana? Kau ada roja aku tak, Hakim? Ada eh? Oh, kau yang cakap nak datang eh? Yang alternate Johor dengan KL tu. Minggu depan nak datang, beritahu hari apa. Sebab tak semua hari aku ada kat office. Kadang je. Sebab kerja dekat rumah lagi best. Sebab senang, PC laju. Kat office PC RAM 2 gig lembab. Nak buka satu platform pun stress kepala otak. Boleh tak ada masalah. Selasa eh? Selasa. Alah, Selasa lah pula. Selasa tak boleh. Selasa aku mungkin ke KL, ke Pavilion, ada jumpa klien jawab satu. Tapi tak boleh nak lama pasal nak kena balik secepat yang mungkin juga. Tengah hari nak kena ambil anak pula balik sekolah. Robert, Rabu ke boleh juga, tak ada masalah. Roja je. Okay, siapa ada soalan lain? Fibonacci retracement. Fibonacci retracement, kalau you ambil daripada sini pula. Ni dia RHB Tradesmart ni chart eh. Okay, kat sini Fibonacci retracement, nampak? The line kan, siap-siap. Okay, so nak apply kat mana? Contohlah kita buang ni. Tak ada. tinggi, high. Lepas tu dia dah jatuh macam rendah sikit kan. Okay. Apa ni? Candle apa ni? Ni, candle apa ni? Siapa boleh jawab? Candle apa ni? Ni, yang candle 14 September 2017 ni. Saja tanya candle sebab nampak yang bentuk U tu boleh, yang bentuk U tu pun boleh juga gabung antara tiga-tiga tu, tapi dia kalau ambil satu candle punya, dia adalah bearish spin bar. Okay, so kalau Fibonacci retracement, okay, tarik dari atas ke bawah. Dia kalau yang RHB punya dia tarik terbalik sikit. Yang penting level retracement ni, lagi deep dia retrace, lagi banyak percentage dia. So you faham lah. Okay, ni kita dah tarik. So price nak pergi retrace kat mana sebelum nak buy balik? Contoh sebab kat sini dah start daripada kat sini dah uptrend lah, nampak higher high, higher low semualah. So price retest dia touch 38.2. Ni kalau kita ambil ekor dia, tapi kalau kita ambil dia punya resistance je, dia cantik. Ni resistance. So dia ngam-ngam dekat sini. Ni kalau ikutkan candle apa? Semua percentage kat Fibonacci tu ada masuk tersendiri. Dia Fibonacci ni boleh Google Fibonacci retracement. Diperkenalkan oleh Leonardo Fibonacci, kalau tak salah nama dia. Orang Itali. Dia claim dia lah yang pertama kali jumpa. Dia ada calculation dia yang if they say you use Fibonacci ni, Fibonacci numbers ni ke atas badan, you akan nampak even jari-jari you yang ada line-line tu pun dia ada semua based react on Fibonacci punya numbers. Even kalau Fibonacci numbers letak dekat earth, dunia globe kita tu, Fibonacci numbers tu dia akan appoint center dia dekat Kaabah. Dia ada calculation dia. Boleh Google lah yang tu. Retracement level dia, dia boleh retrace kat 23%, dia boleh retrace kat 38%, dia boleh retrace kat 50%, dia boleh retrace kat 61%, dia boleh retrace kat 78%, yang last lah tu. Kalau dia retrace, last kali sebenarnya 100% lah, tapi tak kuat lah. Bila dia retrace sikit, maknanya trend tu masih lagi kuat. Tapi bila dia retrace too deep, trend tu dah lemau. So ada satu teknik WR1, kalau Cikgu Afi ajar teknik tu ajarlah. Dia retrace, dia ada certain numbers, percentage yang retrace, at least kena retrace kat numbers tu baru you boleh masuk. So dekat sini sebenarnya okay, kalau kita tengok retrace kan, candle reversal dia tak berapa signifikan. Kalau ikutkan dia adalah bearish inside bar, tapi bearish inside bar tu berlaku kat bawah. Kalau ikutkan mother candles dia warna hitam kan, sepatutnya nak turun, tapi there is no 100% things on inside bar ataupun harami ni. Sebab walaupun color tadi dia follow mother bar, tengok dia break ke mana. Dia break atas daripada inside bar tu ke atas, buy lah. Bawah tu je lah kita punya stop loss. Contoh dia macam tu lah. Ni boleh tarik terbalik. Pasang dari sini. Ni pun dia sorry silap. Alah. Sekejap mana. Macam ni. Kalau kita tarik sini, ni 1%, ni 0%. Kat sini nampak? Kat sini 61% boleh retrace. Ni retrace lagi sekali dekat 50%. Tapi ni dah habis lah. Dah habis. Nah, kalau kita tarik sini ke sini pun dia boleh dapat 3 dalam 23% tu. So bila kita tarik daripada sini ke sini, yang ini tak bentuk lagi ni. Tapi kita tahulah dia mungkin dia nak retrace kat sini, mungkin dia nak retrace kat sini. Yang ni pun ada inside bar. So sebab itu candle you kena hafal. Pembentukan candle tadi untuk reversal tadi membantu anda. Kalau dia retrace, sebab anda tak tahu dia nak retrace kat mana, 23% ke, 38% ke. Candle reversal tu yang membantu. Ada candle reversal ke tak? Kalau tak ada, tak payah masuk. Ha. Walaupun dia retrace tu, tapi tu kira macam bukan rezeki lah. Sebab kita trade based on rules. Ha. Ya, yeah, itulah retracement dia. Okay, steady. Retracement tu boleh juga dianggap sebagai support dan resistance lah, sama lah konsep tu. Faham tak? Itu yang kita gambarkan tadi tu. Dia retracement tapi kita boleh anggap sebagai support dan resistance lah. Level-level tu dia retrace, level tu kita boleh act as a support lah. Sebab apa? Sebab dekat retracement tu dia berhenti. Ha. Sekarang support tadi ada banyak bahagian. Ada yang pertama bila keadaan price tu dia berulang-ulang dekat level yang sama. Itu yang pertama untuk kena pasti support. Yang kedua, Fibonacci retracement tadi. Yang ketiga, trend line. Yang keempat, moving average. So ada beberapa cara untuk kena pasti support tu juga. That's why yang ni penting kombinasinya dengan candlestick reversal tadi. Okay, steady. Yang lain-lain tak ada soalan ke? Kozak ke? Hakim je banyak tanya. Kozak ke? Nazmi, Rabiatul, Rizwan, Sadun, Sarin. Oh, betul dia tanya sebuah percentage kat Fibonacci tu ada maksud tersendiri ke? Maksud dia level of depth lah. Depth dia tu macam mana nak cakap, lagi dalam dia retrace, lagi dalam dia retrace maknanya lagi tak signifikan lah sebenarnya trend tu. Tak best lah. Dia at least 38 tu lah dah yang sedap sepatutnya. 38, 50 tu kira okey. Bawah 50 dia boleh retrace dekat 62, dekat 78, tapi maknanya keadaan trend tu nak naik balik sebenarnya dia tak berapa nak signifikan sangat dari segi apa ni lah, maksud dia tu lah. Macam satu barang lah, kita pergi supermarket, ada sales 30%, ada sale 50%, ada barang tu yang sales dia 78%, 80%. Orang mesti suka yang 80%. Sebab murah kan? Sama lah konsep dia, 80% tu murah. Tapi tak semestinya yang 30% tu tak bagus. Yang 80% tu yang murah, mungkin dia sebenarnya memang terlalu banyak sales dia. So barang tu pun sebenarnya tak ada nilai. Macam itulah maksud dia. So dia kalau dia bagi persen, dia bagi sales 30%, 50%, yang itu okey lah, dia tak boleh bagi banyak sangat sales, banyak sangat discount sales pula. Sebab kalau dia bagi discount banyak sangat, barang tu berkualiti. Dia masih boleh jual dengan harga yang bagus. Expectation harga untuk nak naik tu lagi tinggi. Sebenarnya masih lagi besar compare dengan barang yang sale harga 80% tadi. Bagi kita baguslah sebab risiko kita kecil sebenarnya. Tak apalah, aku tunggu je dia retrace dekat 78%, aku letak kat loss bawah tu. Tapi permasalahan dia tak banyak pula yang dia akan retrace sampai ke situ. Kalau dia retrace sampai 38, dia cakap tak apa, aku tak nak 30%, aku nak 50%. Aku nak tunggu diskaun lagi, Boleh, tak ada masalah. Tapi mungkin you tak dapat. Tu je lah. Sabar je lah tunggu. Boleh. Sebab tu kena react. nak react dengan apa dekat level-level tu tadi. Candlestick reversal tu lah main peranan. Okey, steady. Correction tu sama dengan retracement ataupun pullback. Tu correction. Retracement pullback sama lah correction lah. Dia price tu naik, dia buat correction. Apa beza dengan support? Itu banyak beza lah. Sebab support tu level. Correction tu dia nak correct price at what level kita tak tahu. Dia mungkin nak correction dekat level support, mungkin dia nak correction dekat level support Fibonacci punya 50%. Correction tu maknanya kita tahu dia mungkin nak turun dulu sebelum nak naik. Sebab kita of course kita nak beli masa dekat pullback tu, masa dekat retracement atau masa dekat correction, tapi which level? Yang tu nak kena determine. Okay, steady. Steady. So kalau ada lagi tak ni soalan? Cik Kozak, Cik Hakim, Cik Nazmi, Wan Abiatul, Rimi, Rizwan, Sadun, Cik Sadun. Cik Sadun dah keluar lah. Malah dia layan, dia kata Hakim tanya banyak sangat. Bukan winner tu baik. Tanya soalan banyak tu bagus lah. Tapi aku ni siap-siap Hakim, Rimi, kalau satu soalan tu kau dah tanya Wafi, dia dah jawab, pastikan kau jangan tanya kali kedua, kali ketiga. Dia tukang marah tu. Kalau kau nak tanya juga pun, tanyalah trainer Faiz ke apa ke. Alright. Okay, kalau dah tak ada apa-apa, saya habiskan webinar dekat sini. Sekejap lagi nak convert lah, nak apa semua nak upload. Nanti bagi link dengan apa nama slide. Okay, terima kasih semua yang hadir. Maafkan saya jika ada terkasar bahasa, tersalah cakap ke, terbatuk-batuk. Rehat sekejap, minum air. Apa nama, ada benda yang tak jelas, silalah tanya lagi nanti dalam Telegram ke apa ke. Nak tanya terus dekat link YouTube pun boleh nanti, tak ada masalah, roger je. So terima kasih pada semua yang dapat hadir pada malam ni. Diharap perkongsian ini menjadi satu titik penting dalam kehidupan anda. Cewah. Satu apa orang kata, perkara yang bakal positifkan hidup anda untuk lebih berjaya. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.